cepat, Flop. Saya datang, Bing. Coco. Hi, Bing. Hello, Charlie. Bubu, Bubu. Hi, Bing. Hello, Pendo. Hello, Bula. Ada yang tergesa-gesa. Bing. Kamu tak apa-apa, Bing? Ya. Yeah. Dia tak apa. Hippity Hoppity Whoosh. Pada suatu hari tidak jauh dari sini, Bing terbang bersama Sula hari ini. Hoppity Whoosh. Hippo Fairy juga boleh terbang. Dia boleh jadi Hippoty. Hippoty. Hippoty dan Hoppity. Hello, Hippoty. Hello, Hoppity. Saya sangat pandai terbang. Tengok. Sedia. Hippoty. Hoppity. Whoosh. Awak Hippoty yang sangat bijak dan awak pandai terbang. Terima kasih. Sekali lagi. Hippoty. Hoppity. Whoosh. Hoppity boleh terbang lebih tinggi. Terbang! Bing, hati-hati. Tak mengapa. Hoppity sangat berani. Dan Hippoty adalah? Hippoty. Hoppity. Whoosh! Oh, tidak! Hippoty! Kesian Hippoty. Awak tak apa-apa. Mari, Bing dan Hoppity, bantu saya buat Hippoty rasa lebih baik. Oh, kesian Hippoty. Aha. Itu punya anak kegemaran saya ke? Ya. Dan Hoppity dan Hippoty. Kami sudah terbang. Betul. Tengok, Ama. Hippoty. Hoppity, whoosh! Eh? Hippoty! Oh, Hippoty tak berapa pandai terbang seperti Hoppity. Mungkin dia perlu berlatih lebih lagi. Hippoty, cepat! Hippoty! Hey, apa hal ni budak-budak bising? Kami tak dapat capai Hippoty. Hippoty! Baik, kamu dah minta pertolongan? Tidak. Boleh tak awak bantu kami, Ama? Dah tentu saya boleh. Oh. Sedia? Ya. Terbang. Oh, Hippoty. Terima kasih, Ama. Sama-sama, Sula. Hippoty, Hoppity, Whoosh. Hup. Hey, siapa yang jemput kamu minum kopi? Nampaknya Hoppity mahu terbang di luar. Oh. Di luar sana lebih luas. Ya. Yeah. Dan dia boleh terbang naik terus ke langit. Oh, ya. Yeah. Mari, Sula. Hello, Flop. Kamu tak apa-apa, Bing. Saya tunggu di sini. Sekarang mereka perlu terbang terus naik ke bulan. Ya. Yeah. Hippoty, Hoppity, Whoosh. Sekali lagi. Mereka perlu buat benda berani di atas sana. Hippoty, Hippoty, Hoppity, Whoosh. Hippoty, Hippoty. Mana dia pergi, Bing? Sula. Itu dia. Oh, tidak. Oh, tolong turun sekarang, Hippoty. Oh, saya rasa dia tak akan turun ke bawah. Tak mengapa, Sula. Hoppity pandai menyelamat. Mari, Hoppity. Hippoty perlu bantuan awak. Hoppity. Whoosh. Oh. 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 Hoppity, turun. Oh. Saya tak rasa dia akan turun, Bing. Oh, Hoppity. Hoppity. Turun. Hoppity. Oh. Mari panggil Ama. Dia boleh tolong. Ama.
Saya datang. Tapi Sula, mereka tak suka berada di atas tu bersorangan. Apa yang kamu buatkan tu? Kami bermain dan ia sangat seronok. Ya, lepas tu Hippity tersangkut di atas pokok. Dan Hippity cuba untuk tolong dia. Tapi dia juga tersangkut. Bukan perkara besar. Kadangkala Adiwira pun tersangkut. Memang betul. Boleh tak awak bantu kami turunkannya? Yeah. Dah tentulah. Tapi saya perlukan bantuan kamu berdua. Ikut saya. Tak mengapa, Bing. Saya temankan Hopti. Okey. Saya datang. Terima kasih. Oh, terima kasih, Bing. Okey. Sekarang, pegang tangga ni supaya tak bergerak. Amar datang, Hopti. Mereka tak apa-apa? Dah tentu mereka tak apa-apa. Dan mereka cakap, jangan nampak terlalu risau. Baik, mereka datang. Terbang! Terbang! Oh, Hippity! Hippity! Terima kasih sebab bantu kami, Ama. Sama-sama, Sula. Terima kasih. Bagus untuk kamu, Sula. Dan bagus untuk kamu, Bing Bunny. Dan bagus untuk Ama. Oh, terima kasih, Bing. Saya dan Sula bermain Hippity Hippity Bush. Tapi Hippity terbang terlalu tinggi dan tersangkut. Sangat-sangat tinggi di atas pokok. Dan Hippity perlu selamatkan dia. Dan dia juga tersangkut. Dan mereka tak dapat turun. Dan kami sangat risau. Kemudian, Flop dan Amar bantu kami. Dan mereka terbang dan turun semula. Jika sesuatu tersangkut, saya perlu minta bantuan. Minta bantuan adalah gaya Bing. Dah pastikan awak tak tersangkut lagi, Hopiti.